بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Hai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Alhamdulillah. Terima kasih kepada pihak masjid surau. Ni masjid ke surau? Surau dah macam masjid. Dahsyat tu. Terima kasih kepada pihak penganjur dan juga zakat surau Al-Hijrah yang sudi memberi peluang pada saya. Saya doakan kepada tampuk kepimpinan jemaah ini dikurniakan Allah kesihatan tubuh badan, kecerdasan minda, kekuatan fizikal, mental. Nampak yang benar itu benar dan mudah mengikutinya. Nampak yang salah itu salah, mudah menjauhinya. Mudah-mudahan dengan cara demikian itu, qariah surau Al-Hijrah ini dipandu ke arah yang diredai Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Seterusnya kepada ayanda dan bonda muslimin dan muslimat, abang-abang, kakak-kakak, khususnya kepada para alim ulama, para asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tok-tok guru, para kiai, para habaib, ada salah dan silap daripada saya, berikan teguran. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat manfaat majlis ilmu insya-Allah. Jadi sebelum kita lajak, sebelum kita pergi lebih jauh, marilah sama-sama kita menghadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda, kepada sekalian kaum muslimin dan muslimat, khususnya para ulama yang kita akan sebutkan ilmu-ilmu mereka sebentar lagi insya-Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. Fitnah. Tajuk dia fitnah akhir zaman ke fitnah ilmu akhir zaman? Mana pun tak apalah, balas ajalah. Ilmu, ilmu, fitnah ilmu akhir zaman. Betul ya? Baik. Fitnah ini kalau dalam Al-Quran dia ada beberapa kali. Ilmu, kalimah ilmu, ain lam mim dalam Quran dalam berbagai bentuk ada 811 kali. Fitnah kalau disimpulkan secara ringkas membawa beberapa makna. Makna had mula sekali fitnah. Okey, sebelum tu, fitnah sebab kita cakap dekat Malaysia ni, maka fitnah terbahagi kepada dua. Satu fitnah bahasa Arab, satu fitnah bahasa Melayu. Kena faham. Sebab orang Melayu selalu menggunakan dalil al-fitnatu ashaddu minal qatl, dan fitnah itu lebih besar hukumannya daripada membunuh. Baik, maka saya bagi tahu dulu, sebenarnya ayat dia tersilap. Dia fitnah tang situ maknanya satu lagi, maknanya syirik. Fitnah yang betul yang kata berdosa tu ghibah dalam bahasa Arab. Ha, tu saya bagi tahu tadi. Dalam bahasa Melayu, fitnah maksud kita ialah mengatakan orang. Betul, tu bahasa Melayu. Betul, tak salah. Dalam bahasa Arab, fitnah ada banyak maksud. Kalau mengatakan orang, maknanya ghibah. Ghibah. Jadi kalau ayat nak mengatakan orang, dia tak boleh pakai ayat fitnah tadi. Dia kena pakai ayat yang hal apa nama, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ha, ayat tu baru betul makna dengan fitnah bahasa Melayu. Kalau fitnah dalam bahasa Arab ada lima lebih kurang. Antaranya pertama ujian. Contoh dia, suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk atas mimbar berkhutbah. Tengah Nabi khutbah kan, rumah Nabi sebelah masjid saja, tak jauh, lebih kurang macam tuan-tuan punya ni lah, ni tempat sembahyang, ni rumah Nabi sebelah aja. Jadi cucu Nabi kan ada Sayyiduna Hasan dengan Sayyiduna Husain radhiyallahu anhum ajma'in, itu ada. Jadi budak lagi, bila Nabi duk khutbah apa-apa-apa, cucu duk bergaduh kat bawah. Jadi Nabi turun mimbar. Turun, pi depa berebut apa nama kain berwarna merah dalam hadis itu meriwayatkan. Berebut kain warna merah duk, tak tahulah nak buat apa budak-budak. Tak lagi nak kata macam Superman, tak betul lah pula kan. Tapi berebut. Gaduh lah macam, gaduh lah budak-budak. Jadi Nabi turun, Nabi angkat dua-dua, Nabi bagi kat Fatimah. Nabi angkat, bagi kat Fatimah. Lepas tu Nabi naik balik mimbar, Nabi baca ayat Quran, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Tu Nabi baca ayat dia, nampak? Sesungguhnya harta benda dan anak kamu itu adalah fitnah. Takkan pula mengatakan orang. Tak betul lah kan? Jadi maksud fitnah di situ ialah ujian. Halah Tok Wan duk ceramah, cucu bergaduh bawah. Tok Wan suruh berbaik-baik sesama manusia, cucu bergaduh. Jadi fitnah lah, ujian. Jadi salah satu makna fitnah adalah ujian.
Satu lagi maksud fitnah yang macam kita bincang tadi, dia adalah syirik. Ayat dia tadi, al-fitnatu ashaddu minal qatl, dan fitnah itu lebih besar dosa dia daripada membunuh. Apa maksud dia? Syirik. Ha. Kalau ayat kita yang fitnah bahasa Melayu, dia kena ambil surah Al-Hujurat ayat 12. Allah Ta'ala kata, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran minadhan. Inna ba'da dhanni ithm, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Itu sadaqallahul azim, surah Al-Hujurat ayat 12. Allah Ta'ala kata, hai manusia, jauhkan kamu daripada berprasangka. Yang ni sangat bersesuaian ayat ni kalau tuan-tuan nak syarah fasa-fasa sekarang. Sebab dia kata fasa berbau pilihan raya. Ayat ni very important kalau nak baca, sebab Nabi dah bagi tahu dah, jangan banyak berprasangka. Kalau tuan-tuan tak dapat tangkap perasaan berprasangka ataupun perkataan prasangka, ketahuilah dia dalam bahasa Melayu hari ini adalah perspektif. Jangan persepsi. So jangan banyak sangat berpersepsi. Agak-agaklah, jangan banyak macam tu, sebab inna ba'da dhanni ithm, kebanyakan daripada benda yang agak-agak prasangka, persepsi, semuanya dosa. Allah abang. Wala tajassasu, jangan duk mengintai. Wala yartab ba'dukum ba'da, jangan duk korek rahsia orang, tak ketahuan hala. Bahaya. Ayuhibbu ahadukum, maukah hampa semua, an ya'kula lahma akhihi maitan, makan daging saudara kita dalam keadaan mentah. Jangan katakan mentah, hak goreng pun kita tak mau. Jom makan. Mana ni daging Tok Imam? Tak mau aku. Baik makan daging kambing kan, contoh. Kita tak mau. Allah tanya, perumpamaan itu jangan dihilangkan daripada kita. Sebab hari ini, ni fitnah ilmu satgi masuk lah. Ujian kepada ilmu, kesyirikan yang berlaku dalam ilmu, berpaling tadah, fitnah lagi maksudnya berpaling tadah. Bila Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, wahum yuftanun, dan mereka itu berpaling daripada Allah Ta'ala. Nampak? Fitnah yuftanun, fitnah. Fitnah maknanya berpaling daripada Allah Ta'ala. Allah, mereka tak mau dengan Allah Ta'ala, berpaling daripada Allah Ta'ala. Jadi berlaku pemesongan di dalam ilmu akhir zaman ini dan macam-macam. Nanti kita bincanglah benda tu, InsyaAllah. Baik, jadi bila kita sebut kata fitnah itu ada banyak maksudnya daripada bahasa Melayu, daripada bahasa Arab, ayat untuk bahasa Arab, ayat untuk bahasa Melayu, maka tajuk kita ialah fitnah ilmu akhir zaman. Baik, kita masuk dulu ilmu. Ilmu adalah satu perkara yang sangat penting. Kerana kalau tak penting, Allah tak habaq awal-awal sekali untuk membezakan darajat manusia dengan yang lain adalah melalui ilmu. Contoh, tak usah pi ayat Quran lagi. Tak usah pi ayat Quran, tu dah serius dah. Kita ambil ringan dulu. Ilmu membezakan kita dengan binatang. Contohnya, ulama lama-lama kata, ni saya ambil daripada Ustaz Badli Shah Alauddin hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fi daraini amin. Kita ambil daripada ilmu Ustaz Bad. Ustaz Bad kata apa? Ustaz Bad kata, ulama dulu-dulu bagi tahu dekat kita yang membezakan di antara manusia dengan binatang ni hanyalah satu titik sahaja. Kecil ya. Satu titik saja. Nama dia ilmu lah benda tu. Sebab hari ni orang anggap ilmu tu kecil. Jadi kita nak apa kata, kecil tu penting. Bukan makna kecil tapi tak penting.
kecil je. Orang kata bukan ilmu manusia ni, umpama celup jarum dalam laut, angkat ayak yang melekat kat jarum sikit lah, setitik lah. Itulah ilmu kita. Ya, betul. Setitik itulah yang membezakan kita dengan binatang. Satu titik. Setitik. Satu titik. Jom kita tengok contoh. Titik tak ada dalam tulisan Melayu kecuali titik berhenti noktah. Titik ada dalam tulisan Jawi pada ejaan huruf-hurufnya. Jom kita tengok. Yang pertama, kanak-kanak. Kaf alif nun qaf. Kanak-kanak. Kaf alif ka nun qaf. Kanak-kanak. Betul ya? Ada tanda dua. Kalau dalam cerita pendekar Bujang Lapuk, dia kata ra alif mim angka dua. Rama-rama. Ha, tu angka dua ada belakang tu. Ha, kaf alif nun qaf angka dua. Kanak-kanak. Jadi kaf alif nun qaf kanak. Kanak-kanak. Nun. Nun berapa titik? Satu titik. Tambah satu titik bagi jadi huruf ta. Kaf alif ta qaf kata. Ha, beza. Kanak-kanak manusia. Kata binatang. Satu titik lah. Membezakan di antara manusia dengan binatang. Sebab tu kalau manusia tak ambil ilmu, tak jadikan dia berilmu, dia akan ada perangai macam kata. Apa perangai kata? Perangai kata tambah pula baru lepas hujan. Suka buat hingap. Maknanya ada benda turun, dia akan buat hingap. Ada benda berlaku, dia nanti buat hingap. Hingap memanjang, cakap tak berhenti, tetapi tak menyumbang pun apa-apa kepada masyarakat. Hak ni termasuklah orang-orang yang duk ada dalam internet ni, orang panggil keyboard warrior. Cakap menulis banyak dalam tu, tak sumbang apa pun pada masyarakat. Mengata orang ni, mengata orang tu, buat orang ni. Nuh dalam WhatsApp menulis memanjang. Kita kata depa ni asyik duk menulis, bila depa baca Quran? Takkan sambil baca Quran menulis. Menulis maknanya bercakap, bercakap. Kalau katak, katak dia ada beberapa bunyi. Antara jenis spesies katak dia bunyi rong, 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 rong. Bahasa Inggeris rong, rong, rong. Semua orang salah, dia seorang betul. Katak tu tunding kat semua orang. Salah, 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 salah. Dia seorang betul. Hak ni tak ada ilmu. Satu titik tu dia tak ada. Ada spesies katak sekok lagi. Hak ni jenis pisang dia. Pisang, katak pisang. Dia bunyi apa? Right. Right. Istilah orang panggil hari ni kira. Memuji. Memuji tu tak apa. Satu lagi. Mengampu tak habis. Betul saja. Tak ada salah. Tak betul. Hak sekok lagi, lagi bahaya. Hak ni jenis gemuk besar lu tu, duduk dalam longkang kita tu. Oh, dia bunyi lagu mana? Korek, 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 korek. Korek, korek. Korek rahsia orang tak habis. Kata. Susah duk buat perangai kata. Susah duk buat perangai kata. Sebab apa? Nak bezakan kita dengan kata, mesti ada titik tadi beza. Apa dia titik tadi? Kita dah habak dah. Titik itu yang orang nak kata sikit sangat setitik. Ah, titik itulah yang membezakan antara kita dengan binatang. Satu lagi. Satu lagi. Ni. Anak dalam dukungan kita. Nama dia bayi. Ba alif ya ya. Bayi. Ya ada dua titik. Buang satu. Ba alif ba ya. Lagi teruk. Ha? Ba alif ya ya bayi. Ba alif ba ya babi. Ha. Ha. Betul. Hak tu tak payah hurai ya. Semua orang tak mau. Ha, jangan buat perangai tu. Perangai tak senonoh. Serbu tembok tak ketahuan halah. Perangai babi. Ha, babi ni boleh sebut dah lah ni. Dulu ya depa buat gelabah sikit kan, depa suruh sebut khinzir. Ha, tak mau orang sebut khinzir. Dia berkata sebut khinzir tu macam nampak. Satu orang kata tak mau sebut khinzir sebab nampak macam comel pula babi tu. Setengah orang kata
Kalau para ustaz pula, dia kata, tak mau aku sebut khinzir, sebut babi elok lagi. Awak bila sebut khinzir tu rasa macam babi masuk Islam pula. Kata, contoh. Beza satu titik lah. Ba alif, ya ya bayi. Ba alif, ba ya. Buang satu titik lah. Jadi binatang lain. Oleh hal yang demikian, kerana ilmu setitik itulah yang membezakan kita dengan makhluk Allah Ta'ala yang nama binatang. Tengoklah bagaimana yang jadi hari ini. Sebab itu Nabi dia tak mau baginda sallallahu alaihi wasallam duduk dalam suasana manusia lagi teruk daripada binatang. Maaf, maaf saya sebut. Nabi hidup dalam suasana manusia lebih teruk daripada binatang. Teruk daripada binatang. Nabi tak mau kita jadi macam tu. Nabi telah mengeluarkan. Sebab itu Richard Schroeder, kalau tuan-tuan tengok dalam buku dia, dia mat saleh. Dia Richard Schroeder nama dia. Dia tulis, dia kata, the real means of transformation, yang sebetul-betulnya makna transformasi, had been done by Prophet Muhammad. Sebenarnya dah dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi transform daripada masyarakat yang backwardness and ignorance, dia kata lagu tu. Daripada masyarakat yang terkebelakang dan juga ignorance, jahil. Jahil ni kena ingat, jahil ni bukan bodoh tau. Tuan-tuan jangan silap. Hari ni orang silap bila sebut jahil, orang ingat bodoh. Tak betul. Jadi kalau bodoh, kita tak termasuk. Sebab kita cerdik. Jadi kita rasa, oh aku tak jahil kot. Tak, jahil bukan bodoh. Sebab kalau bodoh, bukan orang Arab Mekah Quraisy. Sekarang kita duk sebut Arab jahiliah, Mekah Quraisy lah, musyrikin Mekah, betul? Ha. Depa tak bodoh. Sebab kalau bodoh, dia tak boleh jadi li'ila fi Quraisy. Cuba baca ayat tu, li'ila fi Quraisy. Macam hebatlah keturunan Quraisy ini, ila fihim rihlatasyita'i wassayif. Mereka membuat perjalanan, they make the journey, daripada kalau musim sejuk pi ke Yaman, kalau musim panas pi ke Syam. Tu bukan orang bodoh, tu orang cerdik. Pasal dia meniaga, meniaga mana boleh bodoh, siapa bodoh tak boleh meniaga. Orang cerdik je yang meniaga. Lagi itu contoh asas. Sebab tu ulama bincang tentang bila orang nak buat meniaga, bila orang nak buat bisnes, jangan sangkut saja dekat sunnah Nabi 9/10. Hari ni ramai orang sembang ayat tu. Saya bukan apa, saya jadi rimah dengan ayat lagu tu sebab tak konsep tak betul. Seolah-olah kita nampak Nabi materialistik. Nabi bukan materialistik. Kita selalu kata, ustaz, oi, ni kita ni meniaga ni 9/10. Mai hasil tu daripada meniaga. Untuk apa? Hang nak kumpul kekayaan. Nabi dah. Sahabat dah. Depa memang 9/10, tapi depa guna 9/10 yang depa dapat tu 10/10 untuk jalan Allah. Kita dah, kita untuk kita. Tak boleh sama benda tu. Satu. Yang kedua, kita kata 9/10. Sahabat 9/10. Abdul Rahman bin Auf. Sayyidina Uthman. Siapa lagi? Itu dulu. Siapa nama dia? Allahumma salli ala Sayyidina. Mus'ab bin Umair. Apa semua tu? Mereka semua betul 9/10 meniaga sungguh-sungguh. Tapi takbiratul ihram Nabi, mereka tak pernah tinggal. Nabi takbir yang pertama, semua ada belakang Nabi. Kita sampai tak semayang. Meniaga sampai tak semayang. Lepas tu kita kata 9/10. Tak betul. Eh? Tak kena. Ha, sebab Quraisy, kalau kita bincang bab meniaga, li'ila fi Quraisy lah ayatnya. Sebab apa? Bila kita buat bisnes, ulama sebut, dia mengajak kita untuk don't stay at one place. You have to move. Baru bisnes boleh berjalan. Semua orang buat bisnes tahu. Bisnes mana boleh statik. You kena ada cawangan. You kena expand your business. Ayat tu kata,
ila fihim rihlat asyita. Mereka rihlah, they make the journey, depa buat perjalanan. Kalau musim sejuk, maknanya kalau musim itu musim sekian-sekian keadaan, jom kita kena cari bisnes di sini. Musim-musim tertentu, jom kita kena cari bisnes di tempat ini. Itu orang cerdik, bukan orang bodoh. Tapi tujuan bisnes dia tadi apa dia? فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Maka sembahlah Tuhan rumah ini, Kaabah lah tu maksudnya, yang mana telah mengenyangkan kita. Betul? Kenyangkan kita daripada lapar. Yalah, bila kita ada bisnes elok apa semua, kita boleh makan, minum semua, sihat, alhamdulillah. Tapi lagi satu kita lupa. Wa amanahum min khauf. Orang yang buat bisnes ni, kata arwah Tuan Guru Datuk Harundin, depa lah sebenarnya tawakal yang paling tinggi. Sebab depa tak tahu orang nak mai beli banyak ke tak bisnes depa, laku ke tak laku bisnes depa. Depa tawakal tinggi. Wa amanahum min khauf. Mengamankan kita daripada rasa takut. Takut bisnes kita merudum. Ini ayat dia. Apa ramai tinggal. Ni silap-silap saya lepas ni semua pakat penik ayat ni dalam kedai masing-masing kan. Sebelum ni, وَمَنْ يَتَقِ اللَّهَ يَجَعَلْ لَهُ مَخْرَجَ. Ayat 1,000 dinar. Dia kata 1,000 dinar lekat tak laku-laku. Dia kata, tukar li ilah fi Quraish. Dia kata, bukan. Dia bukan maksud ayat tu lekat. Lekat ni, budaya lekat ni dulu, dia antara budaya yang bagus. Dia mai daripada zaman Turki Osmaniyah. Tuan-tuan sempat, kalau sempat, apa kata orang kota Kemuning ni semua cerdik-cerdik, hebat-hebat, suka pi berjalan. Pi no, Istanbul, tengok istana-istana Sultan zaman-zaman Turki Osmaniyah. Bila masuk saja tempat Sultan punya, yang Sultan duduk pejabat dia tuan, dia ada ayat-ayat yang letak dalam bilik dia. Yang saya ingat, masuk depan, dekat atas bilik pejabat dia tu, atas tu dia tulis siap-siap atas tu. Apa dia? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang bagi manfaat pada orang lain. Dia masuk pagi-pagi, dia tengok di ayat tu, dia baca yang tu untuk diri dia. Dia kalih dekat tempat duduk dia, dia nak pergi duduk, ada pula ayat kat situ. Antara kesimpulannya, jangan tinggal semayang. Pusing, dia duduk kat kerusi, mengadap belah sini. Ada ayat dekat atas sini lagi, berkaitan dengan macam-macam, ada nasihat. 2-3 hadis ya. Dia buah 2-3 potong hadis ya. Tujuan apa? Bila kita masuk, kita baca benda tu supaya jadi manfaat. Kita dah berulat dah rumah kita punya ayat kursi, tak baca-baca. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu mata, baca-baca orang masuk. Tak jadi. Sebab mestilah Allah siapkan bekal dekat kita untuk melalui akhir zaman. Tu contoh saya nak bab. Tang mana tapi masuk ayat tu pula li ilah bi Quraisy, saya bawa tadi. Oh, jahil. Ha. Jahil bukan makna bodoh. Yang kedua, tadi pertama meniaga. Kedua, apa dia? Orang Arab terkenal dengan apa? Yang disangkut di dalam Kaabah sebelum datangnya Rasulullah. Ha? Depa gantung apa dalam Kaabah? Berhala sepasal, tapi hak tu, hak tu bodoh lah. Dah, hak yang kata depa cerdik tu, orang Arab terkenal dengan apa? Sebab tu Quran turun nak lawan dia. Orang Arab pandai syair. Orang bodoh tak boleh buat syair. Tak sah kira orang bodoh. Ambil kita sekarang, siapa boleh buat pantun 4 kerat selain daripada pantun yang ada, yang cukup syarat macam pantun yang orang lama-lama punya. Tara nak cakap terima kasih, betul Haji? Nak cakap terima kasih, dia berkata apa? Pulau Pandan jauh ke tengah, gunung Daik bercabang 3, hancur badan di kandung tanah, budi yang baik dikenang jua. Tu bukan orang bodoh, orang cerdik yang boleh buat yang tu. Tu Arab punya syair, cuba tuan-tuan baca tengok. Huh? Dia bukan orang bodoh. Maknud jahil apa dia? Dia buat tak tahu. Hak tu yang Allah marah. Dia tahu Tuhan yang bagi dekat dia. Dia tahu Nabi Muhammad tu siapa. Tapi dia buat tak tahu, dia buat dek. Hak tu Tuhan marah. Macam kita hari ni, kita kena jaga. Tu maksud dia. Baik, patah balik. Apa dia kita punya bincang? Ilmu membezakan kita di antara manusia dengan binatang.
Dan Nabi dia tak mahu kita jadi macam tu. Sebab dia duduk di satu fasa manusia yang jahil, yang lebih teruk daripada binatang. Nabi nak kita keluar daripada suasana tu. Maka Nabi dalam keadaan buta huruf, la ilaha illallah. Hak perjuang ilmu ni buta huruf. Tapi berjuang suruh kita celik ilmu dapat semua. Maka berjuanglah Nabi bawa Quran dan hadis. Angkatkan siapa tawanan perang Badar. Ha, yang tak ada duit nak tebuh diri. Ajak penduduk Madinah 10 orang sampai jadi cerdik. Baru diri dia terbebas. Huh, syarat. Belajar sungguh-sungguh, buat elok-elok, berjaya, bebas diri. Maka kata ulama antaranya Syekh Abul Fatah Al-Qadhi rahimahullahu ta'ala, pengarang kitab antaranya, dia ulama Quran Al-Azhar, antara kitab karangannya nama Tarikhil Mashaf, sejarah Al-Quran, disebut dalam tu dia kata, ketika sebelum lahirnya Nabi kita, penduduk Mekah ada lebih kurang 19 orang saja yang boleh membaca dan menulis. Penduduk Mekah, nu hak seluas-luas Mekah tu, 19 orang ya, boleh membaca dan menulis. Hak leng semua buta huruf, buta kayu. Ha? Tapi bila Nabi mai dalam keadaan baginda buta huruf, tapi Nabi buta huruf mukjizat. Sebab Allah sebut dalam Quran, wa ma tatlu min kitabin min qabl wa la takhutuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun. Kamu tak pernah baca apa pun sebelum daripada Quran, kamu tak pernah tulis apa pun dengan tangan kamu, maksudnya tak reti apa pun. Idzal lartabal mubtilun, sebab kalau kamu reti, pastilah orang-orang akan mengatakan Quran ni kamu buat. Nampak tak? So Nabi buta huruf sebab mukjizat. Boleh faham eh? Bukan sebab Nabi bodoh. Jangan silap. Jangan silap. Siddiq amanah tabligh patanah. Patanah duk ada hujung, Nabi cerdik. Tapi Nabi ni dia buta huruf, baginda buta huruf sebab Allah bagi mukjizat. Kalau tidak, habis yang ni tak laku. Boleh faham eh? Ha, jadi buta huruf Nabi tu, Nabi membawakan supaya tengok-tengok seluruh kota Mekah jadi cerdik. Madinah sampai digelarkan Al-Munawwarah, bersinar iman memancar ke seluruh pelosok alam. Bawa ilmu, ilmu yang ta'ajub, ilmu yang tak disangka oleh akal manusia. Contoh paling mudah tadi, Li'ilah bi Quraish. Saya habak tadi baru tuan-tuan boleh, betul juga. Wahai baca lama dah. Ilmu yang kita tak sangka, dia duduk dalam tu. Eh, orang cerdik je boleh bawa benda lagu tu. Nampak? Daripada tu yang Richard Schroeder kata. Kalau betul-betul nak sembang transformation, ni dia. Had been done by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, secara kasar kita dah faham dah. Oh, maka fitnah pun kita tahu, ilmu pun kita tahu. Jadi bila masuk akhir zaman, orang bincang, adakah kita boleh jadi? Sebab paling dekat pun cucu kita. Paling dekat cucu kita. Baik, jadi bila masuk akhir zaman ni, ada berlaku beberapa fitnah. Jom kita tengok betulkah termasuk dalam fitnah itu adalah fitnah ilmu. Macam mana boleh hurai perkataan fitnah ilmu? Maka ulama' pun membincangkan dengan kita berdasarkan hadis Nabi. Au kama qol. Apa dia Nabi kata? Siapa-siapa yang nak selamat daripada akhir zaman ataupun fitnah dajjal, ataupun dalam banyak riwayat lah, nak selamat daripada akhir zaman, nak selamat daripada fitnah akhir zaman, nak selamat daripada fitnah dajjal, Nabi kata bacalah surah Kahfi. Maka kita pun buka surah Kahfi, kita menelaah. Saya tak tahu tuan-tuan sini baca Yasin ke Kahfi. Yasin malam Jumaat. Yasin, ha, bagus ya, baca, carry on. Yasin tu hati Quran, mesti kena baca. Tawan hati dia, dapat yang lain. Kahfi, menelaah, baca pagi boleh, tak ada masalah. Ha, dua-dua bagus. Hak yang tak bagus, tak baca. Hak tu katak. Ha, hak tu katak. Pasal apa? Ha lah, orang baca Yasin, dia kata tak betul. Tak betul, tak betul, tak betul. Dia tak baca pun. Hak seorang lagi kata, yang betul Kahfi, yang betul Kahfi, yang betul Kahfi. Tak baca pun. Kata. Tengok. Bila buka surah Kahfi, dalam surah Kahfi ni
tak jumpa pasal akhir zaman. Tuan-tuan, jumpa tak cerita Dajjal dalam surah Kahfi? Tak ada. Tuan-tuan jumpa tak Ya'juj Ma'juj? Ah, ada, ada. Tapi satu ayat, ya. Hak tu pun pasal Zulqarnain buat tembok dekat Ya'juj Ma'juj. Habis, tu ya. Satu ya. Lagi, jasasah. Hak binatang bulu yang duk dengan Dajjal. Ada tak dalam surah Kahfi? Tak ada. Dabbatul ard. Binatang keluar daripada tanah nanti akhir zaman. Ada dalam? Tak ada. Okeylah, payah sangat lah. Ada tak cerita pasal apa nama dunia digulung? Tak ada. Ada tak cerita pasal apa lagi akhir zaman? Ada. Ni pasal ada budak-budak. Susah sikit saya nak sebut. Hak benda-benda hak pelik-pelik ni lah. Hak ni lah. Payah. Hak tu lah. Faham-faham lah tuan-tuan. Nampak macam payah sikit tu. Kira dia lah tu. Hak tak faham tu tanya orang sebelah. Ada tak sebut dalam ni? Tak ada. Jadi ulama' kata macam mana? Takkan kot baca saja selamat. Sebab Quran ni mukjizat. Dia turun, kalau kita main cara mukjizat turun, mukjizat turun, dia kena ikut situasi. Hak ni ada, tuan-tuan buka dalam Ulumul Quran, Imam As-Suyuti. Burhan fi Ulumil Quran ada. Al-Itqan yang tadi. Al-Itqan fi Ulumil Quran, Imam As-Suyuti. Al-Burhan fi Ulumil Quran. Manahilil Al-Irfan fi Ulumil Quran. Tiga kitab Ulumul Quran, agung, paling besar. Semua bincang. Wahyu, dia turun situasi. Contoh, zaman Nabi Musa. Apa dia situasi masa tu? Sihir. Dia mai tongkat. Dia tak mai kitab Taurat. Ada tak Nabi Musa berhujah dengan mereka kitab Taurat? Mana ada? Kitab Taurat tu untuk bimbing mereka aja. Lawan tak pakai Taurat. Lawan pakai tongkat. Betul? Tongkat lempak jadi ulak. Tongkat ketuk laut. Laut terbelah. Idrib bi'asakal bahar. Ketuk tongkat ang. Laut terbelah. Dia di lagu tu. Ketuk. Idrib bi'asakal hajar. Pan pajarat min husnata asyrata aina. Ketuk dekat batu. Keluar 12 mata ayat. Semua Bani Israel boleh minum. Ada 12 keturunan mereka. Ambil daripada anak Nabi Yaakob. Ada 12 orang. Adik-beradik Nabi Yusuf. Hak sulung Yahuza, hak ujung Bunyamin, sebelum Bunyamin Nabi Yusuf. So ada 12 orang. Huh? Semua pakai tongkat dia. Pasal time tu sihir. Seluk tangan dalam jubah, buk keluar, keluar cahaya tangan. Bukan penyakit, cahaya tangan. Mukjizat apa? Sihir nak lawan. Tapi zaman Nabi kita ada tak Nabi kita buat sihir? Mana ada? Sebab zaman tu ialah bahasa. Bahasa. Tengok zaman apa nama, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Adam, Idris, Nuh, Nabi Nuh. Zaman Nabi Nuh, mukjizat dia, dia buat kapal tengah-tengah. Buat kapal dalam keadaan orang lain tak reti. Buat kapal. Sebab apa? Mukjizat zaman tu orang semua pandai buat benda. Tapi orang tak terbayang macam mana nak buat kapal sebab mereka bukan duduk tepi laut. Mereka duduk tengah padang pasir. Nabi Nuh buat. Bukan besar lagu replika kita pakai kayu aiskrim. Kita sekolah dulu kan, kemahiran hidup kena buat juga kan. Perahu kan, seorang sekali kan. Ha. Buat pakai kayu aiskrim. Ha. Popsicle dia panggil. Betul? Ha. Zaman tu tak ada. Buat sebesar-besar alam. Siap boleh masuk jirapah, masuk gajah, masuk rimau, masuk apa semua. Ha? Punya besar. Mukjizat. Okey, jom kita patah balik. Tok Sofi, jom ambil Quran balik. Sekarang ni Quran dia lawan mukjizat adalah bahasa. Bahasa tak lapuk di zaman. Dan bahasa adalah benda yang digunakan. Contoh apa? Kita buat rang undang-undang. Kita buat buku undang-undang ataupun agreement pakai bahasa. Kita tak faham istilah dalam tu, lingkup kita. Betul? Jadi seolah-olah bahasa digunakan dalam kehidupan yang banyak. Baik, berhenti sekejap. Sebelum saya pergi jauh, tuan-tuan tanya saat dulu orang keliling tuan-tuan, faham tak faham bincang hari ni? Nampak macam duk kerot lain macam duk. Tak lepas lah. Tuan-tuan faham tak yang saya duk contoh ni? Boleh faham tak? Boleh faham kan? Ha? Boleh dapat kan? Kalau tak faham, angkat tangan. Ya? Saya ulang balik. Jadi bila kata Quran ni pakai sepanjang zaman,
Jom kita tengoklah surah Kahfi dia cerita apa. Rupa-rupanya bila kita baca surah Kahfi ni, ringkasan sajalah, depa kata dekat sini masuk sembahyang Isyak kena berhenti. Betul kah? Ai macam tak apa nak setuju pula. Ha, tuan-tuan selalu macam mana? Azan dulu. Ha, azanlah. Ha, azanlah. Azan berhenti lah. Lepas tu sambung balik. Ambul. Ha, tak apa, azan lah kalau nak azan. Boleh. Dia bagus dua-dua. Kalau Syekh Nuruddin azan, kalau kami dengan arwah tuan guru, dak dia kuliah-kuliah-kuliah, maghrib berhenti. Aisyah azan habis. Arwah tuan guru boleh dua-dua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, marhaban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, marhaban. Ashhadu an la سيدنا محمد نصيحة القدر والشرف والدرجة العالية الرفيعة بعث مقام محمود الذي إنك لا تخلف الميعاد اللهم لا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم وفقنا لما تحبه وارضاه وخويا كريم bagus azan ni kalau waktu kuliah orang luar yang tak mai ceramah kita ni depa tahulah masuk waktu depa boleh sembahyang bagus. Baik, jadi bila kita buka-buka Quran, surah Kahfi, kita tengok-tengok, ui, rupanya dia punya perbincangan dia dalam.
Pasal itulah selama ni tak nampak. Sebab dalam dia tu macam tajuk dia. Surah apa tadi kita kata? Nama surah ni surah apa? Suratul? Awak yang takut nak jawab. Dia tak ada masalah ha. Jawab tak ada masalah. Surah apa? Ha, surah Kahfi tu tuan-tuan baris bawah. Fa tu baris bawah. Tuan-tuan kata Kahfi. Cuba tuan-tuan bagi mati huruf fa. Huruf fa tuan-tuan bagi mati. Kaf. Hak tu datang perkataan cave. Kaf. Cave. Itulah datang perkataannya. Gua. Buat tercengang lagi pula dah. Betul, bukan cakap bohong. Macam tuan-tuan cakap sugar lah. Sugar bahasa asal dia sukaru. Bahasa Arab. As-sukaru, sugar. Ha. Tuan-tuan kata perkataan kamera. Kamera bahasa Arab. Qumrah. Qumrah. Bahasa ni dia ada cara perkembangannya. Dia bukan tiba-tiba mai jadi. Kalau kamera, tuan-tuan cuba cari tengok sampai hujung. Tak jumpa perkataan macam mana satu orang boleh sebut kamera. Bahasa bukan bahasa dia. Tapi kalau dalam bahasa Arab, kita jumpa. Qumrah. Apa makna qumrah? Datang daripada perkataan bahasa Melayu panggil kamar. Kamar tu apa? Bilik. Bahasa Arab, kamar. Qumratun. Apa maksud qumratun? Bilik gelap yang menangkap cahaya. Kamera tu. Ha? Medicine. Medicine bahasa Arab. Sebab dia ambil daripada Latin. Latin ambil daripada Arab. Sebab bahasa tu yang penting. Contoh, medicine. Bahasa Inggeris. Latin, medicina. Arab, Ibnu Sina. Ha. Tok sahabat jauh ha, kalau siapa rasa macam tak yakin, betul ni kami tak ada percaya ha. Ambil algebra sudahlah. Sampai law buat matematik pun orang nak panggil algebra. Sampai law. Algebra tak ada bahasa Inggeris ha. Suruh bohong. Salah satu dia, hak ni, kahfi. Kahfi, baris bawah fa, matikan. Kahf, cave, sebutannya. Jadi kata Syekh Muhammad Mutawalli Syarawi rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fi darain amin dalam kitab beliau Mu'jizatul Quran. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Syarawi, Syekh kata Kahfi ni nama dia gua surah ni. Sebab itu dia kalau nak masuk dalam dia, dia tak boleh masuk tanpa persiapan macam kita masuk gua. Contohnya, gua ni salah satu sifat dia gelap. Cuba kalau saya tanya tuan-tuan, tanya aja. Dalam batu kef ada apa? Tuan-tuan tak boleh jawab. Betul eh? Pasal tuan-tuan lalu depannya. Tuan-tuan tak masuk. Kalau boleh jawab, risau juga. Dalam batu kef ada apa? Dia ni ada ustaz, ada lima berhala kat pintu depan. Dalam ada air lain macam kawan ni. Contoh, contoh. Ha, betul? Ha, macam macam setengah ustaz lah. Dia tanya, tuan-tuan, hak benda-benda haram lagu arak ni, kan kita tak boleh. Dia tu harga mahal. Arak berapa tau harga dia? Tau-tau ada seorang jawab, RM5.50. Hei, lain macam. Ha, dia macam tu lah. Ha, cara dia, cara. Saja cakap tu cara. Nak tengok ada tak orang jawab. Ada contoh, contoh lagu orang nak beli toto lah. Dia benda ni nak masuk neraka bukan susah, beli nombor ekor ya. Satu tu berapa tu harga? Ada lah dia dalam RM5. Dia jawab, ada satu orang jawab. Oi, semua orang heran. Orang ni tak tahu. Samalah macam surah ni.
Kalau tuan-tuan lintas kat muka pintu saja, tuan-tuan tak tengok dalam gua dia ada apa, tuan-tuan tak akan tahu dalam gua dia ada apa. Sama macam kita. Kalau kita lintas, ya alhamdulillah allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman yunziru ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana ma kisina fihi abada wa yunziru allazina qalu ittakhadhallahu walada ma lahum bihi min 'ilmin wa min 'ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min. Baca lagu tu, tak tahu, tak jumpa apa dalam dia. Lintah. Atau, masuk juga. Macam gua kelam. Masuk juga. Tapi masuk saja, tak bawa apa-apa. Orang tanya, ada apa dalam gua kelam? Dia kata, aku tak ada, aku masuk, nampak gelap, aku belah. Masuk, tapi sampai hujung. Keluar. Baca daripada awal, sampai hujung. Habis ya. Sampailah qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sampai habis baca. Tapi tak jumpa. Pasal apa? Masuk tak bawa persiapan. Jadi orang yang masuk boleh cerita dalam gua ni ada apa? Apa dia? Orang yang masuk dengan lampu suluh. Dia suluh kat tembok ada apa? Oh, ada ayat keluar tang batu ni. Oh, atas ni ada rumah kelawar. La ilaha illallah. Dia boleh cerita bila dia bawa lampu suluh. Maka nak masuk surah kahfi, lampu suluh dia adalah ilmu dan mengaji. Baru kita jumpa apa yang Allah nak nasihat kita ke akhir zaman ni sebenarnya. Jadi bila ni ringkasan saja tuan-tuan. Dia tak boleh nak cerita satu surah, mati lah. Kita ambil tajuk dia, fitnah ilmu. Tang mana duduk tu? Rupanya bila kita buka surah kahfi ni, nanti kalau tuan-tuan nak buat bincang surah kahfi ni, kita buat lain kalinya. Ha? Dia buat satu macam, apa nama, seminar ke tuan-tuan buat, daurah ke apa, boleh lah kita cerita daripada awal pangkai sampai hujung, apa dia bincang. Bila buka, awal-awal kali, kalau siapa biasa tahulah surah kahfi, ringkasan dia saja. Awal buka, dia bincang tentang Ashabul Kahfi lari masuk gua. Ini adalah perbincangan berkaitan dengan isu akidah. Akhir zaman, akidahlah yang Allah akan goncangkan. Banyak. Tak usah pergi jauh. Ini saya sebab tak maulah saya sebut lagu tu saja, tapi tak kira tuan-tuan blur apa dia yang bincang akidah. Saya bagi contoh juga. Walaupun tajuk kita nombor 3 sekali lagi. Tapi bagi juga kat tuan-tuan. Supaya lepas ni kalau tuan-tuan nak pandu, saya dah bagi guideline lah apa yang kena bincang. Awal-awal bincang Ashabul Kahfi ni, dia isu akidah akhir zaman ni. Makna dia, Allah uji kita sampai tara kita nak jaga iman tu, sampai kena duduk dalam rumah tak keluar. Macam Ashabul Kahfi. Cuma Allah expand sikit perbincangan Ashabul Kahfi ialah bila mereka dah keluar, mai zaman tu bagus. Maka pada ayat yang ke-20 Allah Ta'ala kata apa dia? Dan dibuatkan di atasnya masjidah. Kami bina di tempat mereka itu masjid. Fahamlah kepada kita, selain daripada rumah kita yang kita kena jaga, nak jaga iman mesti kena banyak duduk masjid. Itu ringkasan saja. Contoh. Masa Nabi lahir, baginda lahir dari dalam keadaan suasana ada dua empire yang besar. Satu empire Rom, satu lagi empire Parsi. Semua orang maklum, Romawi dan Salman al-Farisi. Farisi itu Parsi. Romawi, Farisi. Rom, Parsi. Nabi tak lahir daripada dua ni. Nabi lahir tengah-tengah. Seolah-olah ni ringkasan saja. Nabi tak terlibat dengan kedua-dua fahaman ni. Tambah pula nak bukti kata tak terlibat dengan dua ni. Hak yang duduk tengah-tengah tu kita kata jahiliah betul lah. Mangkuk ayun lah kita kata. Tanam anak hidup-hidup. Eh? Bogeh pusing keliling Kaabah. Eh, tak ada manusia ada buat kerja lagu tu. Eh, jadi hak dua ni sifat dia macam mana? Sebab dua ni pun bukan Islam. Dua ni pun bukan Islam. Hak ni pun bukan juga. Habis kenapa yang ni kita kata teruk? Hak dua ni beza dia apa? Bila orang tengok balik, oh, rupanya Rom dia adalah satu empire yang kuat
dan dia kuat pegang dengan agama Nasrani. Tapi depa pasal agama depa bergaduh. Tu yang ada Katolik, ada Koptik, ada Protestan. Gaduh pasal agama. Lah ni berlaku kat kita. Atas nama agama gaduh semua. Ha ni ikut perangai ni ambil dulu. Tu kena baca surah Kahfi. Ha. Dia explain kat kita. Ada pula pasal agama bergaduh. Dah sama macam negara apa Empire Rome lah perangai. Ha nampak tak? Satu lagi Parsi. Parsi lawan kepada Rom. Sebab depa tak sekufu. Jadi Parsi dia apa? Dia banyak dengan falsafah. Dia pakai otak banyak. Bahasa kita kata dia pakai logik banyak. Maknanya apa? Makna hari ni kalau bahasa logik dia apa dia? Duk buat kita bergaduh. Human rights. Dia kira logiknya. Logik memanjang. Mana boleh? Sebab kalau bincang logik saja memanjang ataupun terlalu ta'asub agama hak sampai bergaduh tu adalah benda yang kita minta dalam surah Fatihah. Apa dia? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil hak tak mau apa dia? Maghdub yang Allah murka. Siapa dia? Yahudi. Waladdalin sesat. Nasrani. Yahudi dalin apa maghdub. Allah murka sebab apa? Sebab dia ni sampai tak mau pakai logik. Ada pula hang Nabi dapat wahyu, hang serupa macam aku berjalan kat pasak serupa macam aku, dia bunuh semua Nabi-Nabi. Betul eh? Hak yang Nasrani sampaikan bergaduh pasal agama ni nak tunjuk paling champion sampai pi sembah Nabi Isa. Boleh faham tak? Huh? Ada petunjuk dia dalam Quran. Dengan syarat kena baca. Tapi tak boleh lalu saja. Lalu saja macam gua tadi. Dia kena suluh. Baru dapat. Ha, isulah ni akidah. Mai keluar hak jenis bangsa ni. Keluar hak jenis yang ni. Hak. Tak mau. Saya komplain banyak. Tak boleh. Dia orang tak mengaji. Bila mereka dengar kita komplain pasal mereka. Mereka takut tak mau main mengaji. Pelik eh. Ha, tapi kena komplain benda tu. Tak betul. Akidah tak betul. Pokok utama tak betul. Orang tanya, macam mana solutionnya? Pertama, dalam Quran Habaq. Cara dia, baca doa. Doa ni jarang orang baca. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Sebab dia duduk dalam ayat yang ke-10, ayat surah Kahfi yang pertama. Maknanya, kalau hadis lain, Nabi kata, siapa nak selamat, baca 10 ayat pertama surah Kahfi. Betul? 10 ayat terakhir surah Kahfi. 10 ayat pertama, ayat ke-10. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Doa ni kena baca, jangan tinggal. Supaya Allah tunjuk kat mata kita, bagi kita nampak hak mana betul, hak mana salah. Ayat ni, doa ni. Boleh? Clear? Tu kira bagi solution siap-siap. Apa nama itu? Yang kedua, solution dia apa dia? Solution yang kedua ialah cuba tenung balik elok-elok. Ni pun kira hak saya duk cerita ni ilmu jugalah, macam fitnah ilmu jugalah, walaupun tak masuk tajuk dia, tapi ilmu itulah kita share. Apa dia satu lagi? Satu lagi cuba tengok ilmu yang Nabi bawa dekat kita, ada satu benda yang overtake dia. Tak usah pergi jauh-jauh. Ayat Quran Allah Taala kata apa? Wa fawqa kulli zi ilmin alim, dan atas orang yang ada ilmu itu ada yang lagi tinggi daripada dia. Semua orang tahu siapa dia yang lagi tinggi. Ada orang cerdik akan ada orang yang lagi tinggi daripada dia. Contoh kalau tuan-tuan tengok ada ustaz yang pandai, hak lebih pandai daripada dia adalah guru dia. Guru dia ni pandai mesti atas daripada dia guru dia lagi. Baik, last sekali sampai Rasulullah. Tapi ayat tadi tak boleh tinggal. Sebab ayat tadi mesti payung atas Rasulullah juga. Maka kalau Rasulullah cerdik, mesti ada satu lagi lebih cerdik daripada Rasulullah atas dia. Siapa dia? Allah Ta'ala. Oleh itu, ilmu hari ni, dia mesti ada satu lagi batas ilmu yang mengatasi ilmu biasa. Nama dia adalah iman. Dia bukan boleh ilmu semata. Kalau tidak, dia jadi logik. Dia kena ada iman. Iman terkeluar daripada ilmu. Contohnya, tongkat jadi ulang. Mai tak mana ilmu. Lima benda lahir daripada bukan ibu dia. Lima benda lahir bukan daripada ibu dia. Satu dah bagi contoh dah tadi.
Apa dia? Ular Nabi Musa. Sebab dia main daripada tongkat. Tongkat pokok kayu. Macam mana boleh jadi ular? Satu. Lagi? Cepat. Ha? Unta. Aiwah. Unta Nabi Soleh. Keluar daripada batu. Bukan main daripada mak dia. Dua. Tiga. Siti Hawa. Sebab dia main daripada Nabi Adam. Bukan daripada mak dia. Lagi? Dah dapat Siti Hawa. Seorang lagi lah. Cepatlah. Nabi Adam. Dia terus tak main daripada mana-mana. Ha, tiga. Ha, satu lagi. Cepat. Tak boleh. Nabi Isa ada mak dia Siti Maryam. Tapi percubaan yang bagus. Betul? Orang lain tak berani. Hang berani. Bagus. Ha, lagi satu. Cepat. Ha, kalah. Adam. Nabi Tok Adam. Tok Hawa. Unta Nabi Soleh. Tongkat Nabi Musa. Soal satu lagi. Balik cari. Tak syok ha? Bagi semua lah. Tadi dah bagi semua. Surah Kahfi bagi semua. Tapi kalau ni saya bagi hujung. Kalau nampak muka ketat juga tu, bagi juga lah. Tak lagi hujung tu. Ha, tak apa, biar fikir tu. Ada. Dia ada lima benda. Hak ni ada dalam kitab-kitab tau. Orang tanya soalan kepada Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tak dia tak jawab sebab dia khalifah masa tu. Tahu dia panggil siapa? Dia panggil Sayyidina Ali. Ali, tolong jawab sikit. Ha, jadi orang gerun pasal apa? Eh, orang kanan pun cerdik. Hak yang memerintah lagi cerdik ya? Ha, tu cara dia. Cara Sayyidina Umar. Ha, dia tak jawab. Dia kata Ali jawab. Jadi orang tak tahu dia terer tak. Orang tengok orang kanan. Oi, orang kanan pun cerdik. Hak dia lagi cerdik ya? Ha, tu Sayyidina Umar. Allahumma salli alaihi. Macam tuan-tuan lah, bila orang tanya soalan, tak payah jawab. Bagi anak tuan-tuan jawab. Dia kata, ui, anak mencerdik, pak lagi cerdik. Padahal kita tak tahu cara menyelamatkan diri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik. Hak satu lagi pedia Allah. Saya berlupa juga sebenarnya. Saya kong. Satu lagi tu pedia Allah main. Bukan daripada mak dia. Pedia Allah satu lagi. Siapa ada handphone, Google lah. Cara ya. Lima benda bukan main daripada mak dia. Ha, kita dapat jawapan. Share dengan kita. Saya benda lupa lah. Baik, sambung. Tak mana tadi? Nabi Musa. Tak mana tadi? Dia lah lupa. Pikir lima perkara, lupa lima perkara. Iman. Aiyuh, tamam. Jadi ada satu benda yang mengatasi ilmu kita hari ni yang tuan-tuan, saya minta tolong. Dan juga dalam ni pun sama. Tolong terapkan dalam keluarga kita. Apa dia? Ada satu benda dia mengatasi ilmu, iaitu iman. Maaf. Bukan saya condemn orang. Tak. Bukan saya kata kat Kementerian Pelajaran. Tak. Saya nak kata, tolong tambah. Sebab apa? Hari ni budak skor A banyak tapi iman tak ada. Kita kata dia bagus tapi hakikatnya tak. Sebab dia ada satu benda. Orang tak percaya. Orang kata, betul ke? Nampak macam tak percaya. Baik. Tambik guni. Ilmu atas dia iman. Okey ya? Ilmu tadi kita kata logik kan? Oh? Logik. Ah, logik. Baik. Ambil yang dekat dulu. Senang nak baca. Nabi lahir tahun apa? Sekali lagi tanya. Saja tanya. Sekali lagi. Tengok jawapan tu. 12 Rabiul Awal tahun apa? Okey. Dia ada tiga golongan dalam ni. Betul ya? Golongan pertama, dia baca bunyi Arab. Golongan kedua, dia baca bunyi syair. Hak golongan ketiga ni risau. Tak bunyi langsung. Piramli cerdik lah. Dia bagi kita buah lah cakap. Ha, sekali lagi. Nabi kita lahir tahun apa? 12 Rabiul Awal tahun? Okay, tiga kali saya tanya tuan-tuan. Tiga kali tuan-tuan jawab tuan gajah. Jawapan dia betul. Okay. Kita merdeka tahun apa? 1957. Baik. Ni saya tahu dah jawapan ratio dia ni. Tapi saja dia tanya. Nak tengok orang belah sini macam mana. Kita jatuh tangan kat Portugis tahun apa? Orang lama aja boleh jawab. Hak baru bengong. Bengong. Tak boleh jawab. Saya dah tahu dah. Ratio dia setiap tempat
Saya tanya, orang lama je boleh jawab. Sebab apa? Dia ada sebab dia. Saya gila, tapi saya nak beritahu kita apa? Pasal apa? Tahun merdeka semua orang ingat. Tahun hak yang jatuh kat tangan Portugis, untuk orang yang baru-baru ni, dia tak ingat. Pasal kita biasa akan ingat benda yang kita menang. Kita tak ingat yang kita kalah. Tapi pasal apa? Tahun Nabi lahir orang panggil tahun gajah. Sedangkan yang menang adalah burung ababil. Ha, tu saya kata tadi. Kalau pakai logik, jenuh. Siapa nak kena ingat tahun gajah? Baik ingat tahun ababil. Nabi lahir tahun apa? Tahun ababil. Pasal ababil menang. Mengalahkan tentera gajah. Betul tak? Boh tu tadi. Sebab tu saya kata, saya akan bagi satu sudut pandang supaya kita bincang. Jangan takut, insyaAllah saya tak bawa tuan-tuan ajaran belak-belak. Jangan risau. Saya ni insyaAllah ramai orang yang pantau saya. Jangan takut. Saya nak bagi tuan-tuan satu buah, bukan pasal apa. Sebab hari ni orang rasa kalau yang mana yang dia mengaji agama, agama saja yang akan, ni dia dalam keadaan dia menjumutkan agama. Kita sekarang tak mau narrow. Islam dia mesti broad. Dia tak boleh satu orang yang faham maksud saya, bukan saya kata kita ni tak masuk Islam. Tak, saya nak guna istilah. Satu orang kalau dia masuk Islam, dia mesti akan broad macam Nabi dan para sahabat. Tengok, tak usah pergi jauh lah. Makam para sahabat yang ada dekat Mekah Madinah, approximately plus minus 5,000 orang ya. Sedangkan Nabi ada sahabat dekat berapa puluh ribu, ratus ribu sahabat Nabi ada. Hak link semua keluar. Pasal apa? Kalau ikut, kita semua pergi Mekah nak dapat pahala banyak. Mereka kata pahala banyak masuk syurga. Kalau pahala banyak, sahabat Nabi tak keluar. Maka betul lah hadis Nabi mengatakan kepada kita, awkamakal, kita masuk syurga sebab rahmat Allah. Mereka semua keluar mencari rahmat. Dengan broad sahaja pemikiran kita, rahmat baru mai. Kalau tidak, kita selfish. Saya tahu ilmu ni, saya tak cerita kat tuan-tuan. Sebab saya nak rahmat Allah, saya cerita dekat tuan-tuan. Saya broad, jadi kenai semua orang. Islam dia tak bagi kita jumut pergi duduk. Tiba-tiba duduk pergi duduk dalam apa nama gua, duduk sorang-sorang. Tak boleh. Islam asas dia dakwah. Boleh tak? Ha? Islam dia mesti ajak kita jadi broad. Mesti luas. Ha, sebab tu saya nak bawa ni supaya biar anak tuan-tuan Islam kuat. Semayang dia, tahajud dia, Quran dia hafal. Tapi bagi tak apa, dia nak duduk account. Sebab para Nabi semua ada kerja masing-masing. Nabi Daud buat baju besi. Nabi Yusuf jaga perbendaharaan negara. Awak Nabi Yusuf tak semayang lah. Hoi, mereka paling kuat semayang. Tapi dia menjaga perbendaharaan negara, duk jaga account. Siap boleh bagi lagi ke adik-beradik dia bila mai. Betul tak betul? Ha. Dia jaga account, kerja. Nabi kita tak usah pergi jauh, meniaga. Tapi baik dah akhlak Nabi? Baik. Satu Mekah panggil Al-Amin. Meniaga. Ha, kita nak macam tu. Sebab kalau tidak, tak dan lah nak timbul Al-Khawarizmi. Kat Malaysia tak ada. Al-Khawarizmi, Ibnu Sina, Ibnu Battuta. Tak ada kat kita. Sebab, bila kata Islam saja, tum, terus. Contoh, tak usah pergi jauh lagi. Bila orang kata Islam saja, orang akan menganggap, bila masuk Islam, dia mesti indah. Tak. Masuk Islam lah jalan dia, bengkang-bengkok. Dia jalan lurus, tapi dalam dia tu bengkang-bengkok nak lalu. Susah. Sebab Allah sebut dalam Quran, laukana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alaihi musyukah. Islam jalan dia susah. Kalau tidak, dah ramai orang ikut dia. Contoh, kita semua stres hari ni. Stres dengan yang tu lah, stres dengan ni. Saya stres, anak tak sihat. Stres yang tu, tuan-tuan stres kerja. Ha? Tengok muka bos jadi sakit hati. Kita stres. Dia kata, ni bukan cara Islam. No. Nabi stres sampaikan tahun itu dinamakan tahun duka cita. Betul tak betul? Ha? Pasal apa kita tak cari solution daripada Islam? Sebab Islam ada solutionnya. Wadduha wallayli idza saja ma wadda'aka rabbuka wama. Allah tak pernah tinggal kita. Dia pasti ada jawapan dia.
Kita ni bila ingat masuk Islam tak akan stres, bahagia. Hak tu syurga, tuan-tuan. Di syurga, ada satu orang. Dia bangun-bangun tidur daripada syurga tu. Bangun. Dia dalam syurga. Dia kata ni, malaikat mana dia tempat nak ambil wudu. Aku nak semayang ni, tak semayang lagi ni. Malaikat kata, hang jangan takut. Hari ni semayang semua dah tak payah dah. Allah angkat. Berbahagia hang. Pergi seronok. Ni hadis Nabi. Ha, dia nak bahagia dalam syurga. Sini, no. Masuk duduk dalam Islam. Lagi kena jiwa kental. Sebab dia punya ujian lagi pi lagu tu. Ha, dia bukan masuk-masuk Islam. Oh, semua kena bahagia. Semua kena elok. Oi, oi. So, duk buat cerita lagu tu. Tak betul, tak betul, tak betul. Sebab kalau tidak, kita akan mengenepikan Rasulullah. Sebab dalam otak kita, Rasulullah susah tak? Susah. Orang miskin nak miskin. Anak yatim nak anak yatim. Ada harta tak? Tak ada. Ha, sebab dia ada kena ada iman. Contoh, ha? Abrahah. Tengok. Dia, macam mana dia boleh serang Kaabah? Bukan pasal orang Arab pukul dia. Bukan pasal orang Arab duk buat tak ketahuan kat dia. Sebab dia pandang, dia lepas dia conquer Yaman, bila dia conquer Yaman, dia dah jadi terror dekat Yaman. Dia jadi pemerintah kat Yaman. Lepas tu dia bergaduh dengan abang dia. Dia menang pula. Ha? Dia terror lah kira cerita dia. Dia dah jadi terror. Lepas tu dia tengok awat orang tak main ramai dekat Yaman ni. Dia heran. Dia kata ada satu tempat nama Mekah ni bersebar orang duk main. Dia pun tenang. Dia tengok duk perhati. Dia kata, oi orang duk pergi sana pasal ada batu paksagi warna hitam besar. Dia pun duk pergi tang situ ziarah. Batu paksagi. Best tak mana? Yang ni tuan-tuan buka dalam kitab Bidayah wa Nihayah Imam Ibn Kathir. Dia pun buatlah dia punya kanisah. Kanisah bahasa Arab, bahasa Inggeris kata church, bahasa Melayu kata gereja. Dia buatlah gereja dia besar. Dia buat Kristian masa tu, Nasrani. Dia buatlah dengan batu delima, batu permata, batu apa lagi mai, batu yakut, batu apa lagi. Tuan-tuan mai batu bom tak kisah, batu karang tak ada. Dia buh semua. Kira lawa cantik. Dah siap. Tahu-tahu siapa tak mai. Dia bara. Bila bara, dia pergi serang Kaabah. Pasal apa? Pasal dia tengok logik. Dia tak nampak sebalik daripada Kaabah ada Tuhan. Pasal tu Allah suruh ingat. Nak bincang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hampa tengok tarikh lahir dia dulu. 12 Rabiul Awal tahun gajah. Pasal apa aku suruh hangpa ingat yang tu? Pasal nak bagi tahu bila masuk topik ni dia tak akan ada logik boleh duduk dulu. Dia kena iman pi dahulu. Bukti siapa? Saidina Abu Bakar. Kawan tu mai-mai, "Eh Abu Jahal mai. Eh Abu Bakar ni member hang cerita dia pi Baitul Maqdis malam-malam balik tadi subuh 5 jam ya." Abu Bakar kata, "Siapa cerita kat hang ni?" "Rasulullah." "Rasulullah kalau lebih daripada tu aku percaya." Iman pi dulu. Tu. Pasal tu, mukaddimah surah Kahfi, akidah dia bagi dulu kat kita. Dia kata, hak ni akan kacau nanti akhir zaman. Dia kacau. Main orang ni, kacau tuan. Lepas tu, kita baca, sampailah dekat ayat, wadrib lahum, ayat 32. 32, dia bagi contoh, wadrib lahum mathalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Dia cerita pasal dua orang yang diberikan ladang kepada mereka. Depa bagi ladang ni, bincang-bincang dalam tu pun semua, ada kaya, ada anak-anak ni, harta je ni, bincang-bincang. Maka ulama kata, ini tajuk yang penting akhir zaman, yang akan jadi fitnah pada manusia. Apa dia? Ekonomi dan keuangan. Betul ha. Allah cerita kat kita. Okey, saya bagi jawapan dulu siap-siap kat tuan-tuan macam tadi. Tapi kali ni ringkas saja sebab time is running out. Ha? Esok kerja. Yang buat macam cuti pula. Basic kepada orang nak berniaga. Basic kepada orang yang nak jaga ekonomi rumah tangga dia. Basic kepada kita yang nak atur keuangan kita. Jangan tinggal cerita Nabi Adam, malaikat, iblis. Sebab dalam tu dia bagi contoh penutup. Hak tu simpul je terus. Contoh dia paling mudah apa dia? Contoh dia. Hak macam saya kata tadi. Main kat orang habang 9/10 meniaga, 9/10 meniaga. Dia tak semayang. Dia pakai slot pendek. Macam mana 90-10 duduk kan? Iblis buat lagu tu kat Nabi Adam. Cuba buka surah.
yang ayat dia kata aku siapa hafal Quran? Hampa bukan hafal Quran, hampa bukan budak tahfiz ah. Hampa ingat hampa duduk saja orang situ. Aku tak tanya hampa. Ha, yang duduk belakang tu dah sibik duduk belakang. Ayat apa tau yang iblis mai menyerupai orang, dia mai dia menyerupai makhluk, dia mai kat Nabi Adam, dia kata dekat Adam, Allah tak mau bagi hampa menghampiri pokok ni sebab takut, tak mau bagi hampa duduk di dalam syurga kekal lama-lama. Nampak berkerut tu macam tak jumpa. Tak apa, saya pergi jumpa bagi tahu, kita boleh habaq kat orang ramai, okey? Cari ayat dia. Kekal di dalam dia, itulah dia mai bisik kat Nabi Adam. Dia habaq. Ni aku nak beritahu kat hang, Tuhan tak bagi hang pergi kat pokok ni bukan sebab dia tak mau bagi hang duduk kekal lama-lama dalam ni. Kalau hang pegang buah ni, hang kekal lama duduk dalam syurga. Dia bagi benda lagu tu. Lagi, tengok iblis dengan Adam, beza. Tengok bukan kronologi ya, apa kita panggil ya? Schedule ya. Kanan Nabi Adam, kiri iblis. Dua-dua makhluk. Dua-dua Allah cipta. Cantik. Dua-dua duduk syurga. Betul? Nabi Adam ada buat sikit ralat. Nak kata berdosa tak boleh. Dia Nabi, malu kita. Dia Nabi you, kita bukan. Dia ralat. Jangan hampiri pokok. La taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Okey, tapi Nabi Adam menghampiri. Zalim dia. Ada buat salah kita kata. Iblis ada. Wa qulna ya adamu uskun wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ai malaikat semua sujud ke Adam kecuali iblis, tak mau lawan Tuhan juga. Salah juga. Dua-dua betul? Tadi atas syurga, bawah dua-dua salah, betul? Nabi Adam, Allah Taala kata, Adam, hang dah main hampiri pokok tu buat apa? Lah ni hang kena keluar daripada syurga. Keluar ah. Fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Keluar daripada syurga. Habis. Keluar. Wah. Iblis kena keluar ah. Hai, kena surah Al-A'raf. Ukhruj minha fa innaka rajim. Hang kena keluar, hang dicela, hang dihina. Apa? Innaha apa la tatakabbaru fiha, dalam syurga ni tak boleh duk buat bangga diri apa, hang kena keluar. Jadi dia pun kena keluar. Sama kronologi, semua sama. Tapi apa beza dua-dua? Kenapa yang ni martabat dia naik terus jadi nabi, yang ni jadi hina rajim? Sampai hari ni kita duk baca auzubillahi minasyaitonir rajim. Nabi Adam kita kata radhiyallahu apa alaihi salam. Pasal apa? Masa turun tu beza. Turun Nabi Adam, Nabi Adam sujud Allah Ta'ala. Nabi Adam kata, fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin. Muka soal belah kiri bawah sekali. Fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih innahu huwa tawabur rahim. Nabi Adam mohon pada Allah bagi dia perkataan supaya dia boleh taubat, dia minta ampun pada Allah. Dan Allah bagi. Ayat dia dalam surah Al-A'raf pula. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kata Nabi Adam, rabbana wahai Tuhan, zalamna anfusana, aku zalim diri aku, kalaulah kamu tak ampun dosa aku, aku jadi daripada orang yang rugi. Dia kata lagu tu, merendah diri dia depan Tuhan, mengaku salah dia. Iblis turun, dia kata apa? Dia kata qala fabima aghwaitani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Aku kena keluar ni pasal hang lah Tuhan. Punya belagak. Tu. Hak ni salah satu benda orang yang berniaga kena jauh sifat dia lagu tu. Duk rasa dia saja semua Allah Ta'ala tak bagi dia. Jaga sifat ni. Nampak? Kesimpulan mudah saya bagi tadi ya. Nak bincang, tuan-tuan tengok Adam, Iblis, Malaikat. Boleh? Adam, Malaikat, Iblis. Boleh? Hak tu. Tajuk nombor dua. Nombor tiga, hak ni baru masuk. Qala li fatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kata Nabi Musa kepada kawan dia Yusha' bin Nun, ketika mereka nak pergi ziarah seorang Nabi nama Nabi Khidir. Sekarang jam 9 suku, kita balik. Nak balik ni, aduh. Kena balik. Baik. Okey, tengok. Ha ni tajuk dia. Fitnah ilmu duk tang sini.
Tuan-tuan nak tahu ilmu ni macam mana yang boleh kata fitnah duduk akhir zaman dia punya selok belok dia, tengok Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Ha, baru tuan-tuan akan jumpa. Yarhamkallah. Ha, baru tuan-tuan akan jumpa dia. Berhenti dulu. Hari ni kita nak bincang sikit sekali lagi. Ambil penutup dia. Penutup pembincangan yang keempat adalah Zulqarnain. Itu adalah tentang pentadbiran. Kesimpulan pentadbiran. Tak kisah mentadbir di rumah ke, mentadbir di masjid ke, surau ke, pejabat ke, negara ke, negeri ke, kawasan ke, adun ke, parlimen ke, semua kunci dia bila nak tahu Zulqarnain punya cerita. Baca tak tahu ni, baca-baca, wah tang mana ni nak cerita Zulqarnain ni tak tahu. Ambil macam tadi, kesimpulan kunci dia, dia ikat rapat tang mana. Ayat last sekali, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Aku macam hampa, bezanya aku dapat wahyu, dan wahyu aku yang Allah bagi, aku kena bagi tahu ke hampa, kita kena sembah Allah. Nak jadi pemimpin keluarga, ajak keluarga sembah Allah. Nak jadi pemimpin surau masjid, ajak orang sembah Allah. Nak jadi pemimpin negara kawasan, ajak orang sembah Allah. Nak tahu corak, tengok penutup tadi, siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jawapan semua ada. Jangan takut. Baik, kita tengok fitnah ilmu sikit. Ini cerita pasal apa ilmu tu penting, yang mana tuan-tuan hari ni kalau kita beraksi sebagai orang yang ada ilmu, dengan ilmu kita beribadah pada Allah, dengan beribadah pada Allah kita jadi orang baik, kita jadi orang soleh. Benda ni important sebab apa? Saya dah tutup Quran dah tau tuan-tuan, maknanya kita sikit dia tau, tak bincang banyak dah tau. Ha, tadi dah bagi dah semua tu kira ilmu lah, tu dah kongsi dah lah. Ha, tapi perbincangan dia, bila mana kita ada ilmu, kita ambil yang saya ambil kesimpulan kita bincang tadi je. Kita ada ilmu, yang mengatasi ilmu kita adalah iman, yang kita beribadah kepada Allah, kita jadi orang soleh, kita tak mau jadi dalam keadaan orang mengajar orang, dan kita tak mau saja kita sembang kemah. Islam adalah agama action oriented, bukannya agama yang retorik sembang saja, dia kena buat kerja. Jadi bila kita dah ada benda tu semua, maka kategori kita adalah keluarga orang yang soleh. Kenapa dia very important? Dalam cerita Nabi Musa dengan Nabi Khidir, dia bagi tahu kenapa. Maaf eh, abang-abang yang muda, adik-adik yang ada dalam ni, mak bapak mai malam ni, bawa kita mai nak mengaji. Pasal apa kena jadi logo tu? Pasal apa saya kena jadi macam ni? Sebab dia bukan untuk kita, dia untuk orang bawah kita. Sebab tu ulama-ulama dulu depa baca hadis Nabi, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajid amamaka. Yang ni saya dapat daripada kawan saya, Ustaz Nazrul Nasir. Hebat orang dia, Masya Allah. Dia antara tiga orang Melayu yang dibenarkan mengajar di Masjid Al-Azhar. Ustaz Nazrul Nasir, Ustaz Anib Harun, Ustaz, kalau Selangor namanya, yang ni dua-dua utara. Nazrul Kedah, Anib Pulau Pinang. Yang Selangor namanya ada. Power ni, legend daripada semua. Dia mengajar kami semua. Dia legend. Nama dia Ustaz Hairul Nizam Mak Husin. Orang Selangor. Ha, tiga orang ni ya, boleh mengajar Masjid Azhar. Orang Melayu. Orang lain tak boleh. Tiga orang ni. Ustaz Nazrul baca hadis ni. Hadis ni, hadis ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajid amamaka. Surah pula. Buku hadis 40 matan Imam An-Nawawi, hadis nombor 19. Boleh ingat lah. Matan Arba'in Imam An-Nawawi nombor 19. Jadi bila ulama baca hadis ni, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajid amamaka. Hang jaga Allah, Allah jaga hang. Hang jaga Allah, Allah ada depan hang. Ulama dulu, contohnya Imam Ahmad bin Hanbal, lepas sembahyang Isyak sampai esok pagi, berapa rakaat dia sembahyang? 1000 rakaat. Maafkan saya nak, kakak belakang, ibu-ibu belakang, maaf. Kalau ibu-ibu jadi isteri Imam Ahmad bin Hanbal, mampus bila tiap. Tak ramai surau, tak balik lagi pun berapa miss call dah dapat. Dia hantar miss call ni mengaji, tak ramai mana dengan orang tua ni, bukannya ingat pun. Untuk marah dah tulis, lepas suruh balik. Dia kata, minta maaf saya sebut lagu tu lah, saya sebut. Imam Ahmad, dia, ulama-ulama dulu, apa dia kata kepada anak dia? Aku
Semayang banyak kat Tuhan ni bukan untuk aku, untuk hang. Sebab bila aku jaga hubungan aku dengan Tuhan, tadi ayat tadi, jaga Allah, Allah jaga kamu, Allah akan jaga hang esok. Aku jaga hubungan aku dengan Tuhan, Tuhan jaga hamba. Saya abang kat isteri saya, setiap kali saya keluar, saya balik lewat ke apa ke, besok kena beli tiang cantik lah, tak ada masalah. Dia main peluru, dia mok tu. Tapi kita ni Superman, kalih peluru. Dia ada buah penutup dia, tu saya kongsi dengan tuan-tuan, balik bagi buah tu. Yo, I duk pergi ceramah, duk balik lewat, duk layan orang ni semua sebab I nak jaga hubungan I dengan Allah. I tak mau ni, I jaga hubungan I dengan Allah, Allah jaga you dengan anak-anak. Lepas tu tutup mulut, habis cerita. Selamat, buah dah bagi. Tapi hari ni mereka belajar, mereka akan ada buah kilas balik. Jangan risau, jangan risau. Buah yang mereka tak boleh kilas, khutbah Jumaat baru kita ajak. Masa tu mereka tak main. Itu rahsia dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, sambung. Bukti dia apa? Dalam surah Kahfi ya. Ingat tak? Bila tuan-tuan jadi orang soleh, tuan-tuan jadi orang ada ilmu, tuan-tuan beribadah, tuan-tuan jaga hubungan tuan-tuan dengan Allah, jangan takut, keluarga kita Allah jaga. Jangan takut. Antaranya, ingat tak Nabi Musa berjalan dengan Nabi Khidir? Jalan Khidir sampai satu kampung. Fantalaqa hatta idza ataya ahla qaryatin tat'amaha ahlaha fa'abaw an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa'aqamah qala law shi'ta lattaqatta alayhi ajra qala hadha firaqu bayni wa baynik سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. صدق الله العظيم. Apa dia? Jalan sampai satu kampung. Sampai satu kampung ni depa minta tolong, depa berjalan, depa lapar. Tadi kan nak makan, tahu-tahu ikan lompat, tak makan lagi. Jalan dua orang lapar. Masuk satu kampung ni, siapa ada apa nak makan sikit, kami ni lapar. Ada kata lagu tu. Orang kampung seorang tak layan. Allah habaq dalam Quran. Seorang tak layan depa dua buat tak tahu. Beza lah dulu zaman Rasulullah, zaman sebelum tu, zaman orang kampung, yang mana yang nak tahu kampung tu baik tak baik, orang yang layan orang makan minum dia, bagi rumah tempat duduk, bagi tidur, tumpang 3 hari balik. Macam kita ni lah, orang Melayu kan orang ajak lagu tu, betul tak dulu? Tu yang sampai, maafkan saya lah, tu yang sampai Mat Saleh ambil kesempatan, dia ingat kita ni, tu yang main bruk apa semua tu, dia ambil tanah lagu tu. Pasal kita baik, kita duduk layan, benar betul, tak salah. Orang ambil kesempatan tu jahat. You fool me once, shame on you lah, Mat Saleh kata. Depa bukan fool us twice. Bila dia nak buat twice tu yang kita lawan dia balik. You fool me once, shame on you lah. Aku baik dengan hang tipu aku, hang bodoh. Kampung ni tak layan. Oh nak abang kata teruk, kampung ni tak layan. Maka pilah duduk dua orang sandak kat tembok, sandak. Tu Nabi Khidir kata, ni tembok ni runtuh. Jom kita penik tembok ni. Maknanya duk tolong penik tembok kat orang pula dah. Nabi Musa kata, kalau tahu nak penik tembok, minta upah tak apa. Dia duk beletak tu. Tu yang Nabi Khidir kata, hang dah merungut dah. Ini perpisahan antara kita. Aku bagi tahu kan apa rahsia di sebalik benda yang aku buat. Turun bawah. Tadi lebih kurang 4-5 baris atas. Turun bawah. Ammal jidar fa kana li ghulamain yatimain fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Tu ayat dia. Adapun di bawah tembok yang kita penaik ni ada harta untuk anak yatim dua orang. Allah nak jaga harta depa dua sebab tok wan dia, bapak dia, tok nek dia orang yang soleh. Tu. Saya jadi lagu ni boleh sebab orang tua-tua dulu tu depa baik dengan Allah Taala. Kan kira saya ilmu tak banyak. Sama macam tuan-tuan. Tuan-tuan kau ilmu banyak-banyak,
pegang. Malam ni kan kita banyak baca rahsia dia. Betul tak? Kita tak baca ayat dia spesifik. Kita baca rahsia di sebaliknya. Tuan-tuan ada ilmu-ilmu itu. Tuan-tuan mengaji betul-betul. Dalami ilmu tauhid, tasawuf. Tuan-tuan dalami elok-elok. Tuan-tuan mengaji pekoh elok-elok. Tuan-tuan jadi bagus. Tuan-tuan jadi soleh. Keluarga tuan-tuan Allah jaga. Anak tuan-tuan? Tak ada. Sampai ke cucu, cicit semua Allah jaga. Asbab kita seorang. Bukti dia. Last kali. Last kali. Bukti dia tengok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, inna Ibrahim kana ummatan wahidah. Ibrahim seorang sama macam satu umat. Nabi Ibrahim seorang macam umat kot. Hei, power gila tuan-tuan. Quran habaq dia. Seorang dia macam satu umat. Power lah. Kita nak satu umat nak jadi macam dia tak boleh. Oh. Dia seorang macam satu umat Nabi Ibrahim. Mana kata baik gila, power, soleh, memang A1. Tengok macam mana. Allah pi bagi tahu dia, Ibrahim, hang baru dapat anak ni, hang pi bawa anak tak kat Mekah. Bi wadin ghairi zizra'in 'inda baitikal muharram. Tak, anak dengan bini tak ada apa-apa. Tak. Tak tanya apa. Nabi cerita-cerita ni ada dalam kitab, ada dalam Bidayah wa Nihayah, ada dalam kitab apa nama Dr. Zaharuddin pun Dr. Zahzan pun ada cerita pasal cerita ni. Dalam satu lagi kitab-kitab yang menceritakan kisah-kisah di Qasasul Anbiya pun ada juga. Tuan-tuan boleh tengok banyak. Dia pi letak tu balik tak bercakap apa. Hak isteri tanya tak jawab, tanya tak jawab. Siti Hajar balik diam ya. Tapi nak abang kata dia tu solid Nabi Ibrahim ni pasal apa? Dia kan ada dua isteri. Ada empat sebenarnya. Dalam kitab-kitab semua ada. Hari tu saya bila dengar orang cerita, saya pergi cari. Saya jumpa dalam kitab Bidayah, jumpa dalam kitab lain. Ada empat orang isteri Nabi Ibrahim. Hak salah satu yang main keturunan kita Qaturah. Hak tu clear dalam kitab ada. Hak yang habaq ni saya cari ikut kitab. Kot lah kitab saya kitab bodoh. Saya ni pun tak berapa cerdik. Hak yang antara yang habaq siapa dia? Nuh, imam besar masjid Masjidil Aqsa pun habaq benda yang sama. Saya tu dia sayang orang Malaysia ni, dia sayang. Sebab Qaturah duduk dekat tepi laut. Kalau tuan-tuan pi Baitul Maqdis pi Palestin, ada kampung Qaryah Qaturah. Ha, ini bukan cerita main-main, cerita tu. Sambung. Dia kan Nabi Ibrahim kan ada dua lah, at least dua. Dia tinggal Siti Hajar, maknanya dia akan ke siapa? Siti Sarah. Tapi Siti Hajar tak tanya, abang tinggal kami ni pergi kat Sarah lah. Pasal apa? Nabi Ibrahim dia tu bagus, dia isteri dia tak curiga dengan dia. Hak tu A1 Nabi Ibrahim. Kita ni punggah. Punggah WhatsApp pun ada password. Punggah. Kita ni punggah lah. Kita ni tak ada lah. Tu kata tu Nabi Ibrahim macam satu umat. Kita tak ada lah. Punggah. Kita ni habis. Tapi tak apa. Relax. Tajuk tu jangan isap. Khutbah Jumaat. Dia tak boleh ada mereka ni. Bahaya. Mereka akan cari buah kilah kita habis. Tak boleh. Dan ada rahsia perbincangan juga untuk memajukan martabat lakian itu. Allahumma salli ala. Maaf ya. Jangan melawak ya. Dia kata lepas ni surau ni tuan-tuan panggil Ustaz Doan lah. Meluat kami dengan orang. Minta maaf. Habang siap saja angkat orang lelaki. Sian jatuh lama lah. Baik. Kira terror lah. Bila terror Nabi Ibrahim. Tak apa, tinggal anak dah. Dah lah baru dapat. 80 tahun tak ada anak. Baru dapat tinggal. Okey tak apa. Dah tinggal dah. Pi ziarah sekali kot. Umur 5 tahun, 6 tahun tu. Lepas tu balik. Lepas tu umur 10 tahun pulak baru main. Main-main masa umur 10 tahun, 11 tahun. Ni tuan-tuan boleh tengok. Umur ni tak apa, boleh bincang lah. Maknanya dah besar sikit hatta balara ma'ahu sa'ya, sampai umur boleh tolong pak dia 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun lah kita kata. Nabi Ibrahim sampai, jom nak buat Kaabah. Sebelum nak buat Kaabah, ya bunaya, wahai anak kesayangan aku, inni ra'aitu fil manam anni azbahuka unzur maza tara. Anak, aku mimpi, aku semelihang. Anak kata apa? Tengok anak macam mana. Bapak jarang main kan. Tapi sebab bapak punya iman, anak pelihara imannya. Ya abatif alma tu'mar satajiduni insya-Allah minas sabirin. Pak oi, buat tak ada masalah, aku orang sabar. Buat. Tuan-tuan tengok eh. Daripada keluarga yang macam tu, saya dah abang tadi ya. Bila kita soleh di keturunan semua dijaga semua sampai sudah betul tak? Saya yakin dalam ni bukan semua orang pergi Mekah.
Tapi saya yakin semua dalam ni dah minum air zam-zam. Mai daripada siapa? Keluarga ni. Mbak. Allah jaga. Allah jaga. Lepas tu salah satu asas ilmu saya habang tadi, dia mesti kena iman. Bila iman dia, dia bagi kita yakin dengan ilmu kita ada, dengan amalan soleh kita buat, Allah akan jaga keluarga kita. Wallahu a'lam bisawab. Minta ampun, minta maaf, ambil masa tentang lama lah. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. InsyaAllah ada peluang kita jumpa lagi. Tak tunggu dah lah kot. Jangan lama sangat seriau kot dengar. Sekali lagi kalau orang tanya, ni apa mengaji sampai mana? Kami sampai takat ni. Ya ni, ustaz kami pun meninggal dunia. Sedih lah dengar tu kan. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ashrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azzim bihi ujurana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana wa qubur abaina ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa hdina siratakal mustaqim. Allahumma irzuqna mutaba'atan nabiy sallallahu alayhi wa sallam awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa 'ibadatan mutaqabbal. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mauti shuhada wa adkhilna al jannata ma'al anbiya 'alayhimus salatu wassalam. Wa sallallahu 'ala Nabi Muhammad walhamdulillahirrabbilalamin. Sebelum saya terlupa, sebab itulah atas dasar ilmu ini ulama' kita tanamkan dekat kita apa dia, pagi-pagi baca doa kunut Allahumma hdina fiman hadait. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.